Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Hai. Okay. So, first and foremost, Salam. welcome to the Nameless Dude punya channel. Okay, so jangan lupa like, share, comment, subscribe. Okay, subscribe. So, untuk episod pertama kita ni pada hari ini, first I would like to introduce to you guys kita ni punya guest pada malam ini. InsyaAllah guest ataupun host yang akan konsisten bersama dalam channel ini lah, insyaAllah. So, tema kita ni pada hari ini adalah Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Okay. So, before that, before apa-apa, channel ini ia ada ayat-ayat ayat-ayat puitis. Okay. Ia nama channel ni lepak-lepak ubi, makin lama makin berisi. Okay, so tanpa buang masa, I want to introduce kita ni punya host yang pertama sebelah kiri saya, namanya IL. Okay, IL. Okay, so sebelah kanan saya namanya F1. Okay, so F1, apa kabar? Kabar Alhamdulillah, hati pun Alhamdulillah. Terima kasih bertanya. Kepada yang melihat, apa kabar? Lepas jawab pesan kedengaran. And silakan. Okay, Ayah, silakan. Alhamdulillah kabar sehat. Sehat walafiat. Misalnya ni sikit tonsil pelang sedikit. So macam suara pun damit sedikit lah. Okay, so guys, please bagi message to our viewers apa yang bisa kita wish ke apakah ada orang, silakan. IL dulu lah. Pandai caranya. Sudah awal. Okay. Pertama-tama sekali saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-37 kepada semua warga negara di negara Brunei Darussalam. Okay, hopefully semua orang semakin semakin membesar. Mau cakap tua tu. Okay, harap-harap semua orang makin membesar, makin wise, and then makin ampere kepada tadi punya goal towards wawasan negara 2035. So, my turn. So, sama je cuma awal-awal tu. Tapi kan menambah since ani COVID kan. So, jangan lupa kalau ada batuk, sakit leher, kecuali tonsil, tutup mulut. And my friend, baru tahu dia tapi dia tetap datang dan untuk so jadi kan ia macam contoh awal, artinya nampak yang ia tu punya sakit dia masih datang. So kita ni walaupun kita ni tim COVID datang lah, apa yang dapat datang, jangan terdatang apa yang mau dapat datang. Cuma itulah. Mau kan dia dapat. Sama saja tu. Thank you my friend. So okay, alhamdulillah, terima kasih. Okay, now I wanna ask F1. Okay, pasal F1, for your information, F1 ni baru-baru ni telah menjalani satu kehidupan yang baru. So alhamdulillah F1 baru berumah tangga. So F1, I wanna ask you, how is a marriage life, brother? Silakan. Okay, sebenarnya baru-baru tu benar, baru sampai setahun. And that's why tadi awal bercakap hati pun alhamdulillah. So artinya ni orang hati pun telah dimiliki seseorang lah. And sebagai yang baru kahwin lah, belum tahu baru kahwin and hidup berdua saja, alhamdulillah. Sebenarnya macam-macam lah, ada saja tu, dugaan tu ada saja. Memanglah Montani happy, ada macam itu turun. Montani happy, ada macam itu turun. So, anang macam itulah. Tapi yang penting perubahan tu ada. And sebagai since sudah menjadi seorang ketua untuk my family tu, kita ni para kaum lelaki lah, bersabarlah. And para kaum bini pun kompong pun dong ada sabar aja. So bukan kan seksis orang apa, tapi itu tu kan begitu yang sebagai lelaki ni kita ni kuat sabar lah. Okay, my friend. Okay, thank you. Inilah lebih banyak. Okay, now I understand IL ni sekarang ni sedang
masih belajar. Masih betul. Masih belajar di salah satu universiti. Serta ni dapat sebut lah universiti mana. Yang penting universiti di Brunei. Tahun keberapa lah Elis begitu? Apa? Tahun. Which year are you in now? Tahun ketiga semester kedua. Tahun ketiga, so meaning tinggal setahun lagi lah. Tinggal setahun lagi untuk Semester 6 lah. Semester 6. Okay. So, IL, we would like to know what is it about college life, and then I believe IL Nervous. soon kan cuti semester kan mid semester break. So IL ceritalah, kira bagi arah tadi punya viewers ni, mana tu ada yang muda-muda kan, so let them be motivated ataupun elevate orang punya mood supaya orang ni mau follow orang punya dreams by means masuk arah college ni. Okay, silakan. College life and also your plan for mid semester break. Silakan. College life. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. I'm just gonna make this short. Okay, so college life, first and foremost, semakin tani meningkat dalam dalam peringkat university itu, apa namanya tu, amount of work semakin bertambah lah. So recently baru sadar yang semua kerja-kerja itu mesti disiapkan awal. Tadi mesti lihat ke hadapan juga, mesti start melihat ke arah kerja ya apa tu. So itulah, bersiap sedialah untuk masa depan and be ready to enter the real world. So ni orang, yes, high school, middle school, university, A level apa tu, yes, it's all macam itulah, macam fairy tale kan masa ni. So macam everything is within your palm. So once you're in university, you'll understand that your life is not what it seems when you're in your high school or whatever peringkat you're in right now. And yeah, I'm just gonna make it just gonna summarize everything. Work hard and focus on your goals lah. And then Your plan untuk mid semester break. mid semester break. Okay. Alhamdulillah masa ni bertimbun sudah kerja. So one of my plans is to siapkan my assignments. And then masa ni itulah dalam perbincangan with my other group of friends, insyaallah kami akan have a temburong trip, maybe tidur semalam, maybe tidak, entah ikut availability dorang lah. Kalau bermalam di sana, alhamdulillah dapat je merasa macam mana malam di temburong. Kalau tidak, sabar Syah. Okay, itu saja dari saya. So, episod yang pertama, so tema kita ni pun akan disesuaikan dengan apa yang akan kita ni sambut. So, tema kita ni pada episod pertama ni adalah Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-37 tahun. Okay, so talking about sambutan Hari Kebangsaan ini, so untuk makluman IL dan F1, tahunan ini temanya menjayakan wawasan negara. So if I were to ask IL dan F1, what are the things, apakah dia perkara yang kamu bersyukur kamu berada di Brunei, and then kamu ceritakanlah apakah dia speciality menjadi seorang rakyat Brunei. Biar mau fikir Hamzah. Bersyukur di negara Brunei. Bersyukur di negara Apa Brunei. specialty? Apa spesialnya menjadi rakyat Brunei? F1 lah, silakan. Special jadi orang Brunei, itu paling bagus tu. Satu, kalau ada dulu aku bukan orang Brunei, IC merah, now jadi kuning. So salah apa spesialnya? Paling awal-awal spesial memang yang orang Brunei patut tahu lah. Semua orang tahu. Tadi pun sadar, tapi ada yang mau bercakap is semua pelajaran tadi free. Berbayar yang 300 lebih untuk yuran apa. Tapi kalau ikutkan harga dengan pelajaran yang exam tadi dapat atau nada terbayar lah yang 300 lebih tu untuk yang college. So sebagai rakyat Brunei, itulah dulu yang alhamdulillahnya tadi punya pelajaran free and kena bayar tu pulang ke tadi punya allowance apa atau. So somehow
memang payah kan membuat tani bersyukur, tapi try to cuba jadi bersyukur lah. Itu sebagai rakyat Brunei. And IL, okay. Syukur berada di Brunei. Syukur berada di Brunei. Okay. Kenapa Tani mesti bersyukur di negara Brunei Darussalam ini is because satu, Tani punya government sudah bersusah payah untuk mengandungkan dan tidak menyebarkan lagi virus satu. Okay. Kalau kamu ingat lah, last year masa March huru-hara kan soalnya Brunei ini. Dalam ada that one day Tani receive around berapa case? 50 lebih. Yes, imported case. Imported and local cases last year. So itulah it's been almost a year since Tani last ada new local cases. Yes. So I'm very grateful to be in Brunei pasal Brunei very cekap dalam menangani benda-benda yang itulah yang possibly akan meruntuhkan negara kalau tidak dihandle secepat mungkin. So itulah walaupun masa ini ada a few shortages sini sana macam stok ayam. Miskatok ni harga. Tapi Segi guys dah masa ni. segi lima. Nasi ketok aku tu. Guys, kalau belum tahu nasi katok, mesti try nasi katok. Itu Wajib tu. aman tu. So itulah walaupun ada shortages tapi tetap bersyukurlah ada di sini. So ada local cases and we still have our family near itulah close to us lah. Alright, so now we're gonna take a short break. So lepas ini kita akan sambung segmen seterusnya, which focuses on details pasal Hari Kebangsaan. So we'll be back. So we clap in 3, 2, 1, go. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to The Nameless Dude, episode 1. So kita akan masuk kepada segmen number 2. It's all about Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Yes. Okay. Mana dia Sian mana? Si Ayel lah. Sorry, toilet break tadi. Okay. Alright guys. Now, question number 1. Belum bahkan saya perlu jawab. Makan baza, ada buzzer tu di depan. Dah lah. Okay. So, we wanna ask siapa sajalah yang boleh jawab pengalaman bis kita masa Hari Kebangsaan, and then you can share lah whether you pernah lihat performance-nya ada internet kah ataupun pernah ikut Hari Kebangsaan itu. Okay, so silakan. Macam setelah siapa yang katakan kan? Pengalaman untuk saya sendiri adalah saya kena masa sekolah menengah tu kena bagi peluang untuk berbakti or dalam bahasa kita ni yang santai lah, membagi something to negara kita ni lah. Pasal macam dulu tu dia pernah terfikir dan pikiranku dulu, panas ni ikut ni, panas ni apa ni, hitam ni apa, padahal dah hitam. So kita bahasa ni aku terfikir macam kita hanya rupanya masa tu ku dapat kena bagi peluang untuk membakti kepada negara Brunei Darussalam lah. Kita hanya macam macam masalah ni ada peluang tapi kerja kan, tapi sama-sama tu stres dadakan diano ani dia tadi tema Hari Kebangsaan tadi dengar lagu berbunyi semua kawan tapi berbakti juga bagi something dia ikan bagiku kalau pasal Hari Kebangsaan artinya syok je lah. Dan dulu terfikir tunggu bahasa lah. So tu yang melihat yang macam masa sekolah menengah ikut saja, panas kayak apa ikut saja. After COVID adalah since COVID ni I don't think masih ada. After COVID ni ikut saja, jangan peduli panas tu. Sudah kamu menjelang umur naik, dia sudah tua, umur naik, kamu akan tahu macam itu masanya kita ni berbakti lah kirakan untuk negara. Negara banyak sudah bagi kita ni bila lagi. So, itu from myself lah. So, how about you, IL? For me, pengalaman mengikuti Hari Kebangsaan ini banyak pulang. So, dari sekolah rendah sudah kan
dari sekolah rendah dulu first time ikut masa darjah 2 atau 3 lah mengibar bendera ni itu. Bangun subuh tu macam mengusut ikut bas. Lepas tu sampai sana terus kena sampai sering jalan macam dia je bunyinya sampai sering jalan motor. Parking di Lapau turun. Lepas tu adalah tempat-tempat yang kena lokasi kena allocate tu. So di sana kami kibar bendera. And then a few years later ikut lagi, tapi kalian ni main hadrah. Main hadrah, nice. Dulu. Saya lupa sudah cepat main hadrah. And then masa sekolah menengah ada juga ikut perbarisan lah. Itu first time perbarisan masuk ke dalam padang itu. First time yang baris dan enggak masuk tu. Orang sudah pesta ya. Orang sampai Selahau Bantau tu. Satulah. Ingat tak masa sekolah menengah. And then doing HND di one of the university di Brunei ni, alhamdulillah kena bagi opportunity 2 tahun betul-betul pasal jadi MP. 2 tahun tu teruslah dapat berbakti pada negara saya. Okay. Atau pengalaman live ikut Hari Kebangsaan, tapi every other year yang Indah ikut itu lihat dari RTB lah siap. Kalau melihat live di Padang bukan ikut perbarisan atau belum pernah lah. So ani pun belum tahu ada sambutan tahun ini. So maybe in 5 to 10 years time baru tak ada opportunity melihat live di Padang. InsyaAllah. Atau pengalaman Hari Kebangsaan saya. So F1 pernah melihat video Hari Kebangsaan? Sambutan tak? Pernah melihat. Dia dapat pernah. So what do you think of persembahan Hari Kebangsaan itu? Kalau terlihat TV, siok dia panas. Itu paling penting lah. tapi yang anehnya juga nanya kalau di TV tadi nampak view pelang tu. Biasanya maybe dulu dong pakai helikopter atau menggambar, tadi nampak segala benda. Ini dah macam mana? Nih. Salah macam ni ya. Macam mana? Nampak kan kalau tadi ke sana, dia nampak tu. Tapi kalau tadi datang, tadi punya semangat tu lain lah. Panas pun tapi masih tadi happy ketawa. Artinya tadi tu macam happy sebenarnya yang tadi tu meraihkan negara tu lah. Kemerdekaan kan contoh-contoh. And then masa melihat RTB pun macam ada rasanya nemu lihat lah pasal akhir bangun. Pasal kalau ikut tadi awal bangun kan gitu. Semua awal bangun tu kompong. So ni kita kadang detak no. Itu masih tidur. Itu masih tidur tu. Tapi somehow jangan diikut lah kalau dapat. Kalau dapat. Kalau tadi manusia biasa ada perfect adinda. Tapi how about you, Dut? Tanya-tanya saja kami Ada sekali. So as you can see from the image, this was taken tahun lepas 2020. So alhamdulillah, I'm grateful to be salah seorang daripada jurulatih yang mengiringi persembahan itulah. So untuk our viewers di luar sana, for your information, gambar yang kita lihat tu basically persembahan ini adalah di antara 4,000 to 6,000 students seluruh Brunei Darussalam. So orang akan pakai banner dia, contoh memakai kiak dia, contoh memakai sampai pernah memakai shed untuk menutup kereta tu. Okay. So personally bagi saya yang satu pengalaman yang sangat mengharukan lah, which is why I enjoy setiap kali kena pilih untuk jadi jurulatih lah, because as you guys said tadi kan, inilah salah satu Ketani punya contribution untuk negara. So mungkin di mata orang luar nampak damit, and then we might not see it as macam anugannya ni, tapi yang amazingnya impactnya tu besar, bukanlah Ketani, bukan arah yang macam myself jadi jurulatihan, tapi impactnya tu besar arah the students yang ikut. So macam bila diorang lihat balik, ada macam I watch YouTube video kan yang Hari Kebangsaan lepas-lepas. So diorang adalah yang macam contoh tahun 80-an, 84 lah contoh. Ada aku baca komen di bawah tu. Ada yang macam ada nostalgic
komen lah macam aku ikut persembahan ni macam tu lah. So itu yang membuatkan contribution orang negara tu special lah in terms of persembahan hari kebangsaan. Kejap. Aku ada satu soalan lagi. Okay. Okay, tadi you mention pasal tu kan menjadi jurulatih apa tu kan. Berapa tahun sudah menjadi jurulatih? Setakat ini this will be 3 kali pernah ikut lah jadi jurulatih. So 2014, 2017 and also tahun lepas 2020. So untuk penerbit kita, by the time video ni kena release, actually this year 2021 ada persembahan. And I'm grateful untuk keempat kalinya dapat involve lah di kebangsaan tahun ini. So guys, yang melihat kami punya konten video ni, enjoy the performance lah for this year. It's gonna be something new, something special daripada pengalaman COVID ni lah. Yes. Okay, dalam ketani suasana COVID ni, indah menghalang ketani untuk membagi something ala negara ketani. Okay, so jadi proceed. Okay, now kita ni akan proceed kepada the next discussion lah. So tadi anggaplah ni discussion lah instead of QA macam. Okay. So tahun ni actually tema ni kena pakai since 2017 sudah. Since 2017. Temanya tahun ini adalah menjayakan wawasan negara. Sekiranya salah tahun ini, kita boleh komen lah. Pasal kami pun dah sure ni. Kami ni belagak pandai sini. Tujuan utama kami men-showcase this YouTube content ni pun actually untuk belajar juga. Bukannya kan sharing belagak kami pandai lah, apalah. Kami pun jujur beritahu bis kita, baru-baru menggoogle je ni. Baik dia jujur. Pasal I believe lah, kami percaya tidak banyak orang terokai perkara ni. So why not tani start sama-sama lah. Tani aware dengan perkara ni. Macam tani lebih appreciate dengan konten-konten berkenaan dengan hari kebangsaan. Bukan orang lain punya, tani je punya kan. Okay, so temanya pada tahun ini adalah menjayakan wawasan negara. So wawasan negara ini, for your information, adalah satu gagasan ataupun arah tuju yang kita ni mau capai pada tahun berapa? 2035. 2035. Okay. So every nation, even tani sendirilah, tani punya target dalam hidup. So even negara Brunei Darussalam pun ada target untuk reach by 2035. So target untuk tahun 2035 ni ia ada 3. Ya, secara besarnya ada 3 dan di bawahnya ada cabang-cabang lah tu. Okay. So yang pertama targetnya adalah rakyat yang berpendidikan, berkemahiran dan berjaya. Okay, so target number 1 is rakyat yang berpendidikan, berkemahiran dan berjaya. So question ataupun open for discussion antara bis kita berdua, IL dan F1. What do you think? Kamu punya interpretation lah. Okay, bagi tahu viewers, what is your interpretation tentang rakyat yang berpendidikan, berkemahiran dan berjaya? Maybe satu-satu lah dari dissect berpendidikan. Okay, silakan. Berpendidikan, I think secara straightforward, pendidikan ni of course lah education lah. Macam dari segi pembelajaran, tadi boleh cakap macam orang ni ada kelulusan PSR, SPE, O-level, SSRU, A-level, HND, ND, Centek, sertifikat, benda-benda macam itulah yang berpendidikan ini. Tapi betul again, tadi dia boleh confuse je pendidikan sama pengetahuan. Okay, pengetahuan ini kita ni boleh develop sendiri sebenarnya. So macam mana cara tadi dapat knowledge baru itu is by educating ourselves. So dalam free time, ini for me lah. So in our free time maybe boleh invest in ourselves by beli buku yang self development apa tu, beli buku yang mengajar tani life skills, macam cara business, cara
macam-macam cara lah. Okay, itu formula. Self education itu penting. What about you? Education artinya berpendidikan. Macam awal yang I set awal, artinya yang Brunei menyediakan segala duit untuk aturan. Di sana menunjukkan yang Brunei ni alhamdulillah and insya-Allah akan tercapai mendapat orang-orang berkaitan yang berpendidikan. Pasal dengan insentif-insentif yang Brunei sudah ada and akan membagi lagi, orang akan berlumba-lumba ikut belajar, keep on belajar and berbalik ke words pendidikan atau menunjukkan yang how important is Brunei melihat orang macam mana pentingnya pendidikan lah untuk di mata Brunei itu. Sebab tu ya awal juga nombor satu kan, terus sudah tiap berpendidikan. So nampaklah macam mana importantnya education for Brunei itu. So itu my view lah, my opinion apa. So Yang seterusnya tadi. Okay, so the next content, yang pertama tadi pendidikan lah. The next one is berkemahiran. So what do you think berkemahiran ini skills? So skills ini in terms of ayatnya, ya general. So what is your interpretation tentang berkemahiran? okay. So macam tadi ada si IL cakap yang pengetahuan tu, for me the concept is sometimes we can learn by books, by guide. Tapi ada je one thing we can learn by experience. Experience ni yang buatkan kita ni tahu apa kemahiran kita ni, apa yang kita ni mahir. Tapi untuk yang kita yang tahu tadi mesti cuba-cuba dulu kan. Kalau tadi nak ada pendidikan, tadi nak tahu apa-apa, nak ada baca buku langsung, macam mana kita ni cuba? Pasal tadi langsung dah tahu. So for myself, kemahiran itu akan ada lepas tani. Sebenarnya lepas tani kena challenge lah. Masa COVID ini paling banyak challenge ni. Di sana kamu nampak macam mana kamu punya kemahiran, macam mana kamu punya skill lah sebenarnya. How you benar-benar kan survive gitu. Macam myself disangka ada juga jiwa kan mencuba berjual lah tu lah. Padahal IT ni pernah lah. Asal barang bisnes, nak mau ikut bersebenarnya. Tapi itu somehow challenge satu macam tu. Tentang COVID ni membuatkan my skill tu somehow I must develop lah, walaupun macam mana. So itu my opinion yang Anas lah. So how about So maybe untuk IL we discuss about the next part. So berpendidikan, berkemahiran. The next one is kerjaya. So kerjaya ni Kerjaya ke berjaya? berjaya. Berjaya. Okay. So what is your definition of berjaya? Berjaya ni Ya, berjaya ni subjektif kan? Subjektif. So okay, I think most people would think berjaya ni in terms of financial. If you have money, you are berjaya. Tapi for me personally, it's not about the money. It's more towards your mana kan explain niya. Dia juga kira if you have a purpose in life and if you have achieved that purpose, you are the most berjaya person in this world sebenarnya. It doesn't matter if you have money atau tidak. Okay? Berjaya can be in terms of happiness. It doesn't have to relate to your financial status sebenarnya. So lately pun maybe this is a bit sensitive to touch. Tapi I noticed that a lot of young people today banyak yang pikirkan duit, tapi deep down dorang indah tahulah yang sebenarnya berjaya ni focuses on yourself dulu sebenarnya. So what's the point of you having money tapi diri sendiri indah happy? So itulah I notice a lot of people banyak yang mengalami mental health condition lah sebenarnya. So that's one thing yang kita ni semua boleh tackle lah kali in terms of berjaya punya konteks ni. So if you can battle
your inner demon and be happy with what you have and what you will have, maybe atau boleh boleh tani consider as berjaya lah, because the rate of I don't know, is this sensitive to touch, the rate of atau the rate of suicide, the rate of people getting divorced and stuff like that, macam itu all relate back to financial status sebenarnya. So what I want to point out is try to focus on what makes you happy sebenarnya. Okay. What makes you happy itu will eventually be what makes you berjaya. Okay. In today's world lah. That's my opinion on berjaya punya part in this wawasan negara. Alright, so the next context untuk target kepada 2035, the second point is kehidupan yang berkualiti, and then the third one is ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan. So before that, kami ada iklan. Kita ni akan buat teka-teki. Wow, teka-teki. Wow. Sejauh manakah kebudayaan bis kita? Okay, so tujuannya kita ni dalam channel ni kita akan introduce je lah sedikit sebanyak perkataan ataupun bahasa Brunei harap our viewers, especially yang faham bahasa Melayu, contoh Indonesia, Malaysia, Singapore. Okay, at the same time kita ni mau breakthrough je lah kita ni punya audience ni supaya international market kenal siapa Brunei, where is Brunei, what is Brunei. Okay, so soalan yang pertama, apakah dia berjawur? Pakai buzzer. Berjawur ni. Saya cikgu. Sorry. Tadi itu kan tadi F1 atau menyuruh angkat tangan ke belakang jauh. Berjawur ini menurut kefahaman saya berjawur ini kira melepak sampai ke larut malam. Yang suka kaki jalan jenisnya berjawur. Terus kita apa? Correct. Okay, so Amerika kerja. Berjawur means melepak. Okay, melepak, makan angin ataupun jalan-jalan. Okay, next question. So, Nunang for me. Yes. Next question for me. Okay. Bila yang payah dulu. Apa arti kilala? Kilala ni biasanya orang cakap kita ni, kalau bahasa Brunei orang panggil, aku kilala kau ni. Artinya aku kenal kau. Macam ku terkilala orang ni. Macam ku terkenal orang ni. Terkenal sih not bukan famous, tapi macam tahu. We know that someone tu maybe from tadi Damit tadi Tilan Iya, or tadi punya cousin jauh, or tem deja vu, atau kata yang jumpa deja vu tu ada tak? Maybe Instagram, maybe kan tadi social media kan. So kilala is tadi kenal orang tu. Confirm, kenapa ya? Confirm lulus tu. Mudahan siya. Apa benda? Okay, next untuk IL. Last question untuk IL. Soalan yang challenging sikit. Okay. Apa arti? Ini orang Brunei selalu cakap ni. Siapun. Aduh. Siapun. What is siapun? Siapun ini. Okay. Siapun ini usually-nya kena pakai in terms of itulah kalau macam ada terseliorakan makanan. Ada lagi satu perkataan Brunei. Kalau orang macam craving makanan tapi Anda dapat benda tu, so orang macam siapa ada hand gesture itu macam itu dari mulut hidung ke dahi. Satu, dua, tiga. Siapun. Yang coolnya Kalau yang peliknya keluarkan 3 jari. Itu mau tahu. Tapi sebenarnya ini sedikit belakang. For myself, anda boleh diamalkan lah buat sesiapun. Pasal itu akan membuatkan kita ni kita lebih berharap. Ngam. Buatkan kita ni terfikir-fikir tiap. So jangan diamalkan lah. Kalau tadi yang dapat, it's okay. Pasrah saja. Bersyukur dengan apa yang kamu dapat. Alhamdulillah saja.
Alhamdulillah. 6. Okay, so in this context, just to recap, siapapun means in a condition where we cannot have what you wanted to eat, for example, we don't have what we wanted to eat, so we say siapapun. Yes. So in this context, culturally, kira kita ni we are praying to be avoid supaya kita ni Avoid bad stuff. avoid bad stuffs happening Happening to us. So that's hence why we say siapapun. Yes. Okay, last question for F1. Why? Antara last kena. Nah, kita surprise. What is manusia? Banyak sebenarnya. Apa arti susu reprise? What is jauh palis? Jauh palis. Okay. Artinya macam when you terlibat something yang dangerous, people in Brunei culturally itu sudah tak in Brunei will cakap macam-macam. Contoh macam aku tu berjalan and then macam accident. And then kita ni lihat macam jauh palis. People kalau lebih macam sesiapun, tapi yang ni more tu kalau tani terlibat or tani indak kena benda yang memudaratkan kita ni sendirilah. Pun baru tahu tu. And then ani while we are discussing this, tadi bincang-bincang ni, baru aku melihatkan ayatnya, baru aku terfikir. I think palis ani meaning please. Maybe. Jauh means far. Yes. Far. Palis please. Far please. Maybe because Bruneians ni biasanya kalau membuat ayat, it's in a context yang macam tu lah sometimes. Tapi apa yang cara melihat dari siapa nak tahu? Fikir tahu. Tu insya-Allah lah tu. Ada hal anunya. Apakah cerita dulu dah? Tak, kalau in Miri, they don't say siapa pun, they say pun siap. I think it's derived from a Chinese word. Maybe. Mungkin. Banyak maybe. Maybe. Kan sama-sama belajar. Sama-sama belajar. Okay, now tadi akan move on kepada soalan-soalan SPA. Ada jalan Sudah ni. Okay, first question is of course tema kita ni Hari Kebangsaan kan. So soalan pertama, bila Brunei merdeka? Jangan confuse. Bila Brunei merdeka? Siapa jawab ni? F1 kan? Mana saja. Okay. Sekali lagi. Okay. Bila Brunei merdeka? 1 Januari 1984. 1984. Correct. So for our viewers out there, so Hari Kebangsaan Brunei ni, ia punya merdeka, Declaration of Independence of Brunei Darussalam is in 1st January 1994. Second question, bilakah sambutan? Lurus. Bilakah sambutannya? Sambutannya pada 23 today tu tinggi tak? 23 ataupun tomorrow. 23 Februari. Today ke tomorrow? Ikut bila kena hantar ni YouTube. Alhamdulillah. Okay. So Brunei menyambut Hari Kemerdekaan, Hari Kebangsaan. Dia punya nama adalah sambutan Hari Kebangsaan. 23rd February 23rd February every year. Aku pun tersasar. Okay. So soalan yang payah. Payah. What is the name of lagu kebangsaan Brunei? Sama. Satu, dua, tiga. Allah peliharakan Sultan. Okay. So sama tu. Allah sudah tu. Okay. So kita ni akan kupas sikit lah ayat ataupun lirik arah lagu Allah peliharakan Sultan. So anda berdiri. Tadi kupas, bukan tanya nyanyikan. Boleh lah nyanyikan. Okay. So lyrics, actually for your information, lyrics lagu kebangsaan ni actually doa.
It's actually a prayer for the prosperity of our country, and then for the longevity of our king, and then untuk untuk negara lah. Yes, can you give satu ayat yang macam mana membuktikan atu prayers? Okay. Ayat yang pertama sudah tu. daripada lirik lagu kebangsaan Brunei is, Ya Allah, lanjutkanlah usia ke bawah duli yang maha mulia. So Ya Allah tu, kalau orang Islam, Ya Allah ni kira kita ni memohon doa to our maker. Okay. So Ya Allah, lanjutkanlah usia ke bawah duli yang maha mulia. Ke bawah duli yang maha mulia ni, ataupun shortnya KDYMM, is our king. Okay. So Sultan kita ni. So whoever is ruling Brunei masa tu, itulah Sultan kita ni. So first ayat, Ya Allah, lanjutkanlah usia ke bawah duli yang maha mulia. Next, adil berdaulat menaungi nusa, memimpin rakyat kekal bahagia. So the three prayers untuk ia: adil berdaulat, menaungi nusa, memimpin rakyat kekal bahagia. And then next, hidup sentosa negara dan sultan. So dalam konteks doa ni, hidup sentosa ni apa? Hidup aman, bahagia, peaceful. Itu hilang tadi. Apa Okay. Itu blank dua-duanya. And then dia punya ayat lepas itu adalah negara dan sultan. Because negara makmur, tapi kalau ada raja yang zalim, Lain jadinya. So we hope that negara makmur dan raja kita ni pun raja yang adil dan bijaksana. And then the last ayat daripada lagu kebangsaan Brunei is Ilahi, in translation, Tuhan ataupun God, selamatkan Brunei Darussalam. Okay. So siapakah dia? Penulis lirik dan komposer. Siapakah dia? Penulis lirik dan komposer lagu kebangsaan. Penulis Yura Halim. Penulis. Orang tahu ni. Okay, I add on Yura Halim ataupun nama panjangnya, ia kena bagi title Yang Amat Mulia Pengiran Setia Negara Pangeran Haji Muhammad Yusof bin Pengiran Abdul Rahim. Abdul Rahim. Okay. So nama pendeknya adalah apa tadi? Yura Halim. So siapa komposernya? Kalau tidak silap, Haji Awang Besar bin Sabzakam. Nah. Wow. Yes. Okay. Ingat masa. So soalan yang paling payah, tahun berapa diorang create? Okay, depends on. Okay, thank you. Tanya diorang. Okay. Kalau tahu jawapannya Komen di bawah. bila lagu kebangsaan Brunei kena buat, komen di bawah. Nah, Okay? InsyaAllah ada komen di bawah. Hadiahnya tepukan awal lah. Awal. Okay. Fantastic. Okay. So, last question untuk hari kebangsaan punya tema. Last question. Apakah yang membuat hari kebangsaan Brunei ini unik? Apakah membuat hari kebangsaan ini unik berbanding negara-negara lain? I think from the video yang aku pernah lihat lah, masa hari kemerdekaan yang masa 1984 tu, I think ini jawapannya ni, lurus ni. Negara Brunei is the only country yang melaungkan kalimah Allahu Akbar masa Declaration of Independence. Ngam. Because Brunei percaya, the country percaya, our independence ni bukan usaha kita ni, tapi izin Allah. Okay, so kita ni akan Katanya since pasal ni juga. So artinya every 23 Februari adakan tu memang ada. Memang ada. So the right time untuk melakukan Allah Akbar is lepas bacaan ikrar hari kebangsaan. So every time lepas bacaan ikrar hari kebangsaan, and then akan ada orang yang sahut Allahu Akbar, and then all the public yang melihat the performance, all the ones yang involved in the performance will laungkan Allahu Akbar 3 kali. Yes. Right.
So kita ni akan ambil short break. So kita ni akan come back lepas lagi. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, selamat kembali ke The Name is Dude. So, kita akan enter segmen ketiga. Mati dorang aneh. Hi F1, where you guys? Kejap. Masuk tak, lejo. Ini kan nyambung ni. Ada dua segmen lagi ni. Okay, so hi. Segmen ketiga. Sebelum kita ni teruskan arah segmen tiga, so mungkin our viewers yang bukan rakyat Brunei akan bertanya, what are you wearing? Okay, silakan. What are you wearing? Oh, this is what we call cara Melayu. Cara Melayu ni adalah Cara Melayu ni adalah pakaian tradisional. Tradisional lah, pakaian nasional lah. pakaian nasional. Pakaian nasional negara Brunei Darussalam. Okay, so F1 boleh explain on top itu apa namanya, yang di bawah itu apa namanya? Yang kami ini kena pakaian kena panggil Jangan sokok. bos. Nombor sedikit. Pergi chat bah. Adik sokok namanya. Sokok kena panggil. Mana sokok ni? Ni nak. Dalamnya kosong tu. And then ini kepala masuk ke sini. Okay, so that's why. Sokok. And then yang aneh, kalau Jadi. dan smart by itu tu. So aneh yang berpakaian macam silah yang hitam tu. Namanya sinjang. Dia ada untuk guide untuk sesuatu tu. Itu apa sebenarnya? Entah. Benda tahu. Dia kan Tapi behind the sinjang is seluar pula sebenarnya. Seluar biasa. Tapi macam adanya orang lah untuk memampan kemaluan. Oh. Tapi dah tahu lah benar ke indah benda tu. Okay lah. So boleh komen di bawah. Kalau kamu Kalau tahu ada apa ini, function sinjang, Apa fungsi bos. sinjang? Komen di bawah. Tolonglah Okay. kami. Segmen ketiga ni kita ni akan cakap pasal lagu. So salah satu tujuan kita ni create content arah channel ni is kita ni mau menaik tarafkan lagu-lagu Brunei, artis daripada negara Brunei Darussalam. So first question arah kamu dua is setiap manusia ada lagu yang ia suka, jenis-jenis lagu yang ia suka. So untuk F1 dan IL, lagu jenis macam mana yang kamu suka dan silakan. Saya mulakan, bis kita mulakan. Kita lah dulu. Saya, okay, kalau jenis lagu yang paling saya suka masa ini tetap rock music. Tapi itu tu since 2015 my taste in music telah makin diversified. Ni orang makin banyak yang saya dengar lah. Makin maju ke depan. Makin maju ke depan lah dan maju ke belakang. Macam mana tu maju ke belakang tu? Jadi lagu ini macam mana? Kenapa aku suruh awal jawab? Pasal aku nak tahu macam mana jawab. Ini terkibatnya tu. Lagu yang aku suka. Macam mana cakap apa? Nada kali sebenarnya. Kalau aku dengar macam nyaman bunyinya, lawan liriknya, tu aku suka lah. Tapi itu tu, kalau kan ucap aku kan suka lagu, dah jual. Pasal tu kebenaran. Ya, misalnya. Kebenaran di kereta aku nak dengar lagu apa. Every time aku berjalan, kereta nada berlagu, nada beradio. Bukan pasal apa, hanya pasal dia suka. Aku lebih suka bercerita lah sebenarnya. Kalau kamu mau tahu, cabut radio ni. Dah. Itu yang lama kali tak. So ini dah. So sebab itulah kita macam kalau katanya tadi soalan tu, apa yang akan jawab lah. So for me, aku suka lagu yang aku suka. Okay, so it's dating lah. I think the right answer is ada lagu favorite lah. Maknanya macam ada masanya nyaman mendengar lagu, didengar. Setelah ngam. Okay, now seterusnya
untuk segmen ini kita ni akan raikan satu lagu yang dihasilkan oleh artis negara Brunei Darussalam. Okay, so for your information, the artist namanya Z-Piece. Okay, so Z-Piece ni for your information, dia ni adalah seorang rapper. Okay, seorang rapper. So pencapaian Z-Piece yang I know, kalau if I don't know, kalau kamu dah tahu, mungkin bis kita boleh komen lah apa yang you know achievement Z-Piece dalam industri music. So yang I know Z-Piece ni, ia pernah showcase ataupun perform arah satu segmen, arah satu satu program yang dihasilkan oleh Joe Flizzo. Joe Flizzo ni tahu dari mana? Malaysia. So Joe Flizzo ni rapper Malaysia. So ada program namanya 16 Baris. So dalam program 16 Baris ni, rapper-rapper yang hebat akan dipanggil untuk perform arah dia punya studio. So dia punya studionya tu rugged lah, arah kedai gunting bos. Oh rugged. So dia rapper lah. So amazingnya Z-Piece, ia kena invite ke sana. So meaning Z-Piece punya caliber kita ni boleh naik taraf dia international level. So hopefully daripada review kami ni, kami punya reaction/review tentang lagu ni, the exposure of this song, hopefully orang akan lebih banyak dengar lah lagu-lagu artis daripada negara Brunei Darussalam. So sekiranya our audiences, kalau you know any Bruneian songs yang available, boleh kami react ada YouTube. Kang payah mencari download apa? Kangnya cek arah radio ni. Payah mencari tu radio. YouTube lah. Yang dapat ada YouTube dicari, beritahu kami ya. So kami dapat buat untuk the next episode lagi, insyaAllah. Okay. So today kami akan showcase satu lagu yang sesuai dengan tema kita ni pada episod ni, berkenaan dengan Hari Kebangsaan. Okay. So segmen ketiga kita ni akan review satu lagu yang bertajuk Anak Brunei. Penyanyinya adalah Z-Piece. Okay. So tanpa membuang masa, first kita ni akan dengar dulu few seconds, then I will pause ataupun I will skip some parts because tadi mau avoid copyright issues, and then I will give room ala kamu berdua untuk explain lah what kamu tahu tentang lagu itu. Sekarang aku tanya soalan-soalannya. Okay, tenang sejenak. Right. Nak Brunei. Macam tahu tempatan ni. Kilala lah. Macam terkilala. Kilala. Kalau dari konteks saja ni, viewer. Kira benda di atas itu. Okay, so soalan yang pertama. Wow, ada soalan tu Panik dorang. sebab dah ada Okay. panik ni. Right, so I will read dia punya lyrics. Aku akan bacakan liriknya, and then I will ask you your interpretation ataupun kamu punya tafsiran lah tentang apa yang kamu faham lirik lagunya tu. Okay, so first dia punya ayat. Satu kali untuk impian kita mengagak, satu kali untuk ibu bapa yang menjaga, demi apa lagi kalau bukan keluarga, mari kita menjayakan wawasan negara. Aku repeat lah. Satu kali untuk impian kita mengagak, satu kali untuk ibu bapa yang menjaga, demi apa lagi kalau bukan keluarga, mari kita menjayakan wawasan negara. Okay, silakan. Discuss the lyrics. Impian kita menjaga, ibu Satu bapa kali ibu bapa menjaga, menjaga, And then kalau keluarga, bukan wawasan negara. wawasan negara. So,
I think semua ni connected tu. Ya, kalau kau pernah dengar orang putih cakap, if you want to change the world, Change yourself. atau ujung-ujungnya kalau lompat ke ujung lah. Sorry. Artinya impian yang mengagat tu kan tak, itu impian kita ni dulu tak. Cuba tak yang kerja tu. Orang putihnya tak. Orang putihnya. What you change the world? If you want to change the world, you first change the country. If you want to change the country, you need first to change the people. Okay. Aku ingat lupa saya, that's why. If you want to change the people, ujung-ujungnya you need to change yourself lah. Macam dia cakap awal tadi tu. So dia tetap. So macam awal tadinya satu kali untuk impian yang kita ada kan. Macam mengagak, I think sudah ada tadi kah? Ada artinya. Apa arti mengagak? Mengagak ni artinya kita teruskan. Mengagak ni artinya kita ni we are going forward for it. We are mencapai towards the dreams lah. Impian is dream kan contoh. So satu atau and then untuk kedua is the ibu bapa yang menjaga tadi. Pasal memang ini penting je Nek. Kalau tadi nada ibu bapa, tadi nada bah. So somehow memang penting lah. Salah satu nada memang tadi nada bah. Betul. Memang untuk tani jawab first impian and then family, parents utama. And then maksudnya family tu I think more to macam siblings tani kali tu. Kan macam siblings dia, relative dia, cousin, kia bahasa dia. And then akhirnya buat negara. Wawasan negara. Yes, wawasan negara 2000 ya. Okay, so IL, what do you like about the lyrics? Liriknya rhyming. I think suka lah. It's very straightforward yang ku dengar lah dari tadi. Alhamdulillah senang difahami, senang didengari dan senang dihayati. Yes. Okay, so question untuk F1. Quality videonya. Quality video. So macam kalau dilihat video ni macam wayang, macam ada. Yes. Ia bukan saja liriknya menceritakan kisah tu, tapi video klipnya tu pun juga menceritakan kisah tu. So boleh tolong elaborate. Kualitinya macam mana cakap apa? Dari perspektif janganlah macam-macam. my opinion sini. Kualitinya kalau I want to say tarang banala macam bagus scene. Kalau kamu ingat tadi awal-awal yang buku tu, nampak kamu tu garis-garis satu-satunya. Macam mana the quality is. And then quality tu dah tu. Nampakkan garisan atau kalau masa ni kami lihat, kami nampak garisan itu. Satu. Ini yang bagusnya juga ya untuk motivation kan. So ya pakai barang-barang lama. Ya pakai tempat lama and then buku-buku lama, buku garisan itu apa kami panggil dulu tak? Buku garis 4 kita. Buku garis 4. I don't think masa ni the student tahu kali. So itu ya macam mengembalikan lagi benda-benda yang kami lama-lama ni. So quality untuk sekali balik ke quality nampak mana clear. Alhamdulillah clear lah. So totally quite good. Alright, so tanyakan sambung the song. So tadi dah ambil tadi dah review the whole song. Tadi akan ambil one part in the beginning, and then ini one part second half of the song lah menunjukkan habis. And then we'll continue asking you guys the question next time. Dari kampung-kampung sehingga pekan, bendera Brunei kita kibarkan, penuh dengan kedaulatan, jadi sentiasa akan berkebajikan. Di mana jua ku berada, aku let them know aku budak Brunei dari Borneo. Rezeki di mana-mana jadi let's go, make it happen kita buat macam presto. Kepada anak muda jangan mudah stress though. Okay, sebelum kita teruskan lagu ni, we have a question untuk tadi punya viewers. Pasal kami berbincang-bincang, kami dah tahu artinya wah. So ada tadi dalam lirik itu, dia cakapnya make it happen, kita buat macam presto. So P-R-E-S-T-O. So kami dah tahu artinya. So if you know ia punya meaning, tolong komen lah. Comment. So let us know what it means, right?
So tadi sambung. Kita buat macam trust tau. Kepada anak muda jangan mudah stress tau. Hidup penuh cabaran gotta progress tau. Banyak syukur jangan hentikan perjuangan. Sama-sama mari kita maju ke depan. Satu kali untuk ibu yang kita meraga. Satu kali untuk ibu bapa yang menjaga. Demi apa lagi kalau untuk keluarga. Mari kita menjayakan wawasan negara. Wahai anak Brunei denganmu. Wahai anak Brunei selalu. Okay, next question. So, di mana tempat anda? Padang Suas. Sultan Omar. Omar Ali Ali Saifuddin. Saifuddin. Okay, di manakah letaknya Taman Soas? Tu batak. Tu batak. Taman Soas Mana, mana? mana? Bandar. Bandar Bandar. Bandar. Bandar apa? Bandar Seribu Kawan. Itu negara Brunei Darussalam. Okay, so it's located in the capital city of Brunei. Darussalam. So normally hari kebangsaan punya performances is occurring there lah. Okay, so Putih Cantik kena ambil tahun lepas. So it was released last year, 2020, in conjunction with the National Day. Right? Wahai anak Brunei, kau tunggu ini masanya kita ni maju. Jadi angkat tangan, tinggi-tinggi, jangan takut, bangkit lagi, bila jatuh, bangun lagi, buat untuk orang tani, anak Brunei. Yeah. Yeah. Okay, so tadi dissect the last part of the lyrics Katanya jadi angkat tangan tinggi-tinggi, jangan takut, bangkit lagi. Bila jatuh, bangun lagi, buat untuk orang ketani. So apa arti ketani? Tani is ourselves lah. As. Us. Yeah, Maksudnya us as a whole. Tani. Kira ketani itu dalam konteks bahasa Brunei meaning us ketani. Ketani. Okay. So now untuk summarize tadi punya review pada hari ini. Okay. So I wanna ask your honest opinion, okay, tentang lagu Anak Brunei tadi. So how does listening to the song buat kamu rasa? Macam apa yang kamu rasa lepas dengar itu? Apa yang rasa pasal myself, I like song Brunei kalau ia benar-benar pakai bahasa Brunei je. Cause itu menunjukkan macam kita ni ada our own bahasa juga. Mengagak, and then apa lagi, kita ni Jan. Jan tu short form tu, itu tak. Itu macam bahasa kita ni tu ada juga. So why not kita ni pakai and gunakan and biar tu orang lain tahu. So next time kalau orang tahu, orang boleh tanya kita ni kan, tak asyik kita ni. Itu bahasa kita ni. Okay, so again, itu bahasa tu yang I like pasal lagu ni, pasal ya banyak pakai bahasa Brunei lah. And somehow beatnya indahkan buat menarik, tapi buatkan terfikir yang Brunei ni, we can do something for Brunei. In whatever it is, tadi boleh buat something untuk Brunei. Itu yang buatkan lagu tu, what I feel lah masa dengar lagu. So for example, kira dalam konteks buat something untuk negara tu, for example, iyalah ada artis himself. Ia buat Ia buat lagu ni khas untuk orang luar kenal. Yes. Orang mau tahu pasal Brunei. Macam tu. So, okay, IL, your opinion in terms of the music quality in Brunei. Dalam konteks tadi baru lihat tadi kan video clip Anak Brunei. So how can we as Bruneians not only support, tapi macam mana kita akan menaik tarafkan industri music Brunei ni supaya orang international market boleh dengar, tahu, support lagu-lagu Brunei. Okay. Quality of the music and also macam mana akan buat orang tahu music local. Quality wise, I think there's a lot of improvement lah since the last time I listened to Bruneian songs, except dari kawanku. Yeah.
I think tani boleh macam put it at the level yang how Malaysian and Singaporean rappers produce dorang punya music lah sebenarnya. Because the crisp of the beats and then the arrangement, the composing of the music as a whole itu bagus lah. Macam banyak improvement. You can listen to the masterpiece itu like it's not a rough cut. Ya macam itu sudah like fully mastered punya version. Kalau American punya music tu dapat dengar tu which one is demo and which one is yang the master punya mix. And honestly speaking, ini master mix punya level lah sudah. Bukan lagi kalau dulu lah Bruneian punya music yang dorang produce masih macam demo level. But now listening to anak Brunei ni, this is honestly I think my first time kali jumpa anak Brunei ni. Alhamdulillah, I'm impressed with the music quality. And macam mana tani kan buat orang luar Kenal. kenal about tani punya own music industry. I think tani banyak involvement with social media juga kan. So I think it's best if we promote our local music ni to I think kamu ada follow orang luar juga ya. And maybe orang luar ada follow kamu macam business dari Malaysia, business dari Indonesia, Singapura. Kadang-kadang ada page yang macam motivation and also yang berunsurkan education arah Instagram itu. Kadang-kadang dorang ada follow je tadi kan. Macam maybe dorang ada view story atau post tadi. Maybe tadi boleh promote je local music from that platform lah. Dari tadi punya content on that social media platform. Okay. That's my Ada opinion. tambahan F1? For me, apa yang kurang is menyebarluaskan. Okay. Apa tu Englishnya? Exposure. Itu dah. Tadi mesti rajin mengekspos lah. Expose. Tadi yang rajin mengekspos. Tadi yes. Lagu-lagu Brunei kebanyakannya lawa tapi berguna exposure ya. Banyak macam lagu ni. Macam tadi dia tahu kan awalnya sudah dengar, rupanya not bad dia tahu. Ngam tu lagu kebangsaan apa je tahu. Macam lagu ni kalau dimainkan before Hari Kebangsaan, orang will keep on Z-Piece. Lagu kebangsaan yang Z-Piece buat ni. So exposure tu mesti ada lah. So orang tadi tahu lagu tu macam quality sudah kan. So for me exposure macam kurang lah di Brunei sekarang. Okay, so sekiranya if you guys want to know more about Z-Piece, okay, so Z-Piece punya detail yang kami lihat ni is actually from YouTube channel. So bis kita boleh agak arah dia punya YouTube channel, nama channelnya Z-Piece. So guys, baru 40,000 views, so please support more. Okay, so it's directed by Visionary Project Brunei, and then lyrics by him, Z-Piece, produced by Big Boy Tracks, mix and mastering Level Entertainment, project by Section Perisian Kreatif Radio Television Brunei. Nah, tu dah ada mix and mastering. Yes. Okay. So if you want to know more about Z-Piece, you can go to your punya Instagram page, zed.piece. Okay, so detail pasal Z-Piece semua ada di sana lah. Okay, So so follow guys. next kita ni akan take another short break. Kita ni akan take another short break, and then we'll come back with the final segment of our episode ni. Sorry, endang panjang. Kami endang sengaja mau panjang-panjang. Kami suka, kami yang bebel jenis. Pasal kenapa kami buat panjang? Pasal kami akan jarang upload.
So dia panjang tak dilihat. So macam hari ni kita lihat 2 minit, besok 2 minit, besok 2 minit sampai habis minit itu kami launch video baru. Okay? Alright. So guys, we'll be right back. So stay tuned for the final segment and the most important segment of the show. Namanya is how to ataupun Macam mana tu? Clap ada. Okay, 5, 6, 7, 8. Hi guys, hello. So kita ni sudah sampai kepada segmen yang terakhir. Yup. And nama segmen terakhir kita ni for this episode is how to ataupun Macam mana tu? alright, you guys ready? 1, 2, 3, let's go. Okey, segmen kalian ni kita ni akan belajar cara mengikat dan menekan bendera di rumah. Okey. So first of all, tadi mesti ada bendera, which is tadi mesti Bali. Di kedai RM10 saja insyaAllah. And then paling penting masa ni is jangan sekali bendera tu tekanan di lantai. Pasal orang dulu pasal kalau tekanan lantai kurang respect. And for me lah, yang logiknya is kalau lantai dulu dia orang buatkan dipadangkan, and dong punya padang tu bukan bersimen. So that's why takut kamar sebenarnya kita nak beli tekanan lantai lah. Waktu for my anu sajalah. So okay, buat terus ke sini. Ini masa ni aku mengikat di atasnya, which is biasanya pakai hook saja. So yang benda aku balik ni di atasnya pakai hook saja, and di bawah ni make sure ia selain sama tali bendera. Tali bendera sama tali flag atau flagpole tu mesti set. And kita ni buat, aku panggil U-turn. Buat saya macam U-turn atas tali flag tu. Buat U-turn dan ni pusing saya tiap. Pusing semualah the tali bendera sama tali flag atau dipusing. Pusing saya sampai berapa kali tanya pusing dan masukkan ke atas. So kuatkan dia kencangkan, and then lepas ni kencangkan, ni make sure jangan kencang panas biar dapat bergerak sikit untuk menghilangkan daripada cuyak lah kalau kena tiap angin bendera tadi tu. And then tadi naikkan dia. So segmen kali ni kita ni habiskan dia untuk masa ni, and jangan lupa like, comment, share and subscribe and juga follow Instagram. See you next episode insyaAllah, dan selamat Hari Kebangsaan, dan jangan lupa jaga jarak #COVID-19. Thank you.